Terima kasih karena memilih channel ini. Sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share dan subscribe. Dan jangan lupa aktifkan tombol lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Jangan lupa tinggalkan komen Anda kerana komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM telah menyerbu 8 agensi berkaitan kerajaan dan 9 syarikat berhubung dakwaan penyelewengan RM 92.5 bilion dana kerajaan oleh pentadbiran terdahulu. Sumber yang rapat dengan siasatan itu memberitahu Harian Metro bahawa 8 agensi berkaitan kerajaan itu dikatakan menerima peruntukan terbesar melalui pakej ransangan oleh kerajaan pada tahun 2020 dan 2021. SPRM turut menyerbu 9 syarikat untuk mendapatkan dokumen tertentu. 9 syarikat berkenaan dipercayai adalah pembekal utama kepada 8 agensi berkenaan. Bagaimanapun, masih terlalu awal untuk mendedahkan butiran lanjut berikutan siasatan SPRM masih di peringkat awal. Pihak SPRM memerlukan lebih masa untuk menyemak kes itu secara menyeluruh dan mengesan sebarang kegiatan rasuah, salah laku kuasa atau penyelewengan katanya seperti dilapor. Sebelum ini, SPRM dilaporkan sedang menyiasat dakwaan penyelewengan RM 92.5 bilion yang merupakan sebahagian daripada jumlah RM 530 bilion yang dibelanjakan oleh sebahagian daripada pakej insentif ekonomi pada tahun 2020 dan 2021 berhubung pengurusan pandemik COVID-19. Sebagai sebahagian daripada siasatan SPRM, dijangka memanggil pengerusi Perikatan Nasional PN Muhyiddin Yassin yang ketika itu menjadi Perdana Menteri serta Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Semasa Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz yang ketika itu berkhidmat sebagai Menteri Kewangan dan bekas Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin. Muhyiddin Yassin sebelum ini menafikan dakwaan penyelewengan dan mengisytiharkan kesediaannya menghadapi sebarang siasatan. Begitu juga Zafrul berkata dia tidak mempunyai apa-apa untuk disembunyikan dan akan bekerjasama dengan SPRM jika dipanggil.